Baik, seperti dijanjikan saya bawakan preke fashion uh, yang cukup kreatif, uh, yang juga pernah me membantu seorang artis dalam menghasilkan uh, baju uh, dan juga irlah uh, dia punya lah dan memenangi anugerah juara lagu. Ha, saya perkenalkan kepada anda Hatta Dolmat Preka Fashion. Assalamualaikum Hatta. Waalaikumsalam. Apa khabar kita sihat eh? Alhamdulillah sihat. Sama je macam dulu ah. <laughs> eh. Sama <laughs> eh. Abis muda. Awak tak makan ke apa? Eh, makan. <laughs> Alhamdulillah makan. Okey Hatta, saya ucapkan tanya dulu Hatta. Uh, -huh. atas um, anda punya kreativiti menghasilkan banyak uh, baju untuk artis-artis yang terkenal eh, di, di, Malaysia ni dan uh -huh. penghasilan ini. Ini uh -huh. juga satu penghargaan juga. Uh -huh. Saya secara peribadi memang uh -huh. nak mengucapkan tanya kepada Hatta lah terima kerana dapat banyak kasih -banyak. dengan apa daripada percaan-percaan kain ni. Percaan mungkin mungkin Hatta boleh uh, jelaskan sikit tentang topi. Okay. Apa untuk topi ni adalah yeah. um, kita jual sebenarnya topi okay. Ini kan. Okay. Tapi yeah. topi ini adalah baru ni Hatta buat koleksi tassel um, tesser kit ada untuk okay. koleksi baju raya. Uh -huh. Jadi lebihan kain tu, um, kita ada buat video live semua, kita mm -hmm. ada tunjuk dekat um, semua followers macam mana kita sebelum sisa kain tu dibuang ke landfill, mm -hmm. so kita boleh buat something pula. So jadi Hatta uh, dengan inisiatif macam okay, kain tu banyak lebih, kain pula cantik, boleh kita do something else dan kita sebelum dibuang ke landfill, kita buat something dan kita boleh jual dan generate apa income. Ini asalnya baju lebihan baju kurung. Oh, baju lebihan kurung. baju kurung yang kita buat um, koleksi raya lepas. Uh -huh. uh, kalau ada tengok update harta. Okey. So lebihan kain tu kita simpan dan kita buat jadi something. Atau pula um, 2015 atau pernah buat koleksi uh, beetle mm -hmm. so lebihan kain neoprint print tu mm -hmm. tak saya nak buang sebab motif tu adalah lukis sendiri semua bukan mm -hmm. lukis dan print sendiri mm -hmm. jadi bila benda yang kita buat sendiri ni, kita sayanglah mm -hmm. and then atau buat postcard uh, a bag apa ni topi accessories ini ini semua hasil perbincangan dengan XDB Cup ke ataupun uh... ya yeah, memang kita bersama mm -mm. dengan Hata ah, saya pada kesempatan ini pun saya nak ucapkan terima kasih kepada ah. uh, saudara Hatta hmm. kerana bekerjasama dengan kita okay. untuk mempromosikan ni program ni kita panggil uh, recycle, recycle through refashion maksudnya kita kitar semula perca-percekain yeah. mm. tadi mm. dan kita menghasilkan fashion-fashion yang barulah nafas baru, benda mm. baru yang boleh dipakai hari-hari mm. dan juga boleh di generate income. Mm. Bukan saya 120 say ni. <laughs> Bukan <laughs> saya dia macam untuk pre-fashion tapi <laughs> macam suri rumah juga yeah. kat luar sana kan. Uh, mungkin um, tailor-tailor di luar sana um, yang tak tahu mungkin lebihan kain tu tak tahu nak buat apa. So atas sarankan buat bag buat aksesori so dia boleh generate income. Okey, soalan cepu mas. Okay. Setakat ni dah berapa banyak terjual hasil daripada macam topi ni? Okey, kita ha? buat limited um, edition okay. so um Lagi ini... mahal lah maknanya. <laughs> so jadi um, apa ni um, um, yang baru ni kita baru launch um, second batch order. Okay. Okay. Jadi yang lepas um, dah first batch order alhamdulillah dalam 200 300 piece juga dah terjual. Oh. Oh. So yang ini um, baru open order dan um, baru kita um, apa inilah, launch. Hmm. Hatta saya jalankan lelong Hatta. <laughs> Lagi banyak dia ke keuntungan. Insyaallah di <laughs> masa akan datang. Okey kita uh -huh. dah dengar bila Hata uh, expert tentang pengalaman um, bangun melepas bagaimana atau menjual produk-produk uh, seperti ini. Hatta, uh -huh. Mereka dan juga menjual produk-produk uh -huh. seperti ini kan. Uh, jadi lagi apa lagi atapnya perancangan yang pada masa depan tentang generasi okay. safe fabric ini? perancangan atas hmm. sebab atap um, apa ni dalam industri dah berada dalam 10 hingga 15 tahun hmm. jadi peranan Atta sebagai pre-fashion bukan sesuatu yang buat macam untuk celebrity glamour hmm. hmm. antara rasa tanggungjawab atas sebagai pre-fashion adalah mendidik memberi um, ilmu kepada semua masyarakat hmm. kepada pencipta fashion kepada hmm. uh, semua orang di luar sana yang hmm um designer perlu ada ilmu dan yeah. juga perlu ada um apa ni inisiatif untuk um me, apa ni memulihkan bumi yeah. membantu memulihkan environment yeah. dan juga atau membuat um movement iaitu terhadap um, sustainable environment oh, movement yeah. yang um, di, yang bersab, bekerja sama dengan <laughs> SW Corp yang kita um, hata personally berterima kasih um, dengan SW Corp yang hata nampak dia tidak putus-putus macam ada um, waste to art patu recycle to refashion jadi um, kita sama-sama dan this direction um, towards di um, akhir nanti um, movement um, apa ni hata domat recycle um, apa ni Hatadamat um, sustainable awareness movement di hujung ni nanti ada Kuala Lumpur Young Designer Award kalau hmm. ya, macam pertandingan-pertandingan yang hata pernah masuk Um dia adalah pertandingan biasa yang mencari apparel uh, fashion tetapi anak anak mereka ada ilmu tentang sustainable, yes. recycle hmm. dan juga sebagainya. Ini bunyinya macam ikat sampai mati ni. Kontrak ni. Kejap. Apa-apa komen tuji? Dia peranan tu memang peranan okay. yang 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 perlu dimainkan sepanjang masa lah. ah, Sepanjang masa. Betul bukan bukan satu-satu macam Sebab kempen. Saya suka habis. sampah ni hmm. dia hmm. macam sungai tau. Ah sampah ni sungai dia ti tak berhenti cuba kita uh, stop air aliran sungai boleh banjir boleh sampah ni tiap-tiap hari dia dikeluarkan tidak berhenti uh -huh. ha jadi kalau kita uh, berhenti, uh, cuba untuk berhentikan sampah ni dia boleh jadi malapetaklah kan kalau... <laughs> ha, jadi kita kita perlu uh, ada idea untuk gunakanlah kita boleh bekerjasama dengan Kami dia di sebab kami nak bekerjasama dengan semua pihak hmm. ha, Termasuk sekarang ni Kita bekerjasama dengan pereka-pereka fashion Sebab yang terlibat secara langsung Yang mengeluarkan sisa jadi, ya bila betul. dia keluarkan sisa, sepatutnya dia bertanggungjawab terhadap sisa tersebut. Ya. Lah. Ha, jadi, kita sekarang ni saya harap bukan saja dia keluarkan fesyen mendapat keuntungan, hmm. kemudian hmm. sisanya dibuang ke tapak perlubusan. Hmm. Tapi, seperti yang Hatta sebutkan tadi, hmm. supaya mereka bertanggungjawab dan boleh menghasilkan sumber baru pula ya, daripada baru. sisa tersebut. Hatta ada buka kelas ke ataupun nak ajak orang-orang muda untuk bersama-sama dengan Hatta buat... Atta antara mereka. Uh, boleh dikatakan pereka uh, fashion terawal okay, untuk um, okay. this movement mm. sebab um, baru um, yang akan datang, um, Atta akan selepas Recycle to Refashion, yeah. kita mm. baru menjurikan semalam. Jadi mm. so, kita dah pilih pemenang dan uh, next Atta akan masuk Kuala Lumpur, ya, apa yeah. ni? KL Fashion Week. So okay. di KL Fashion Week, um, market dia lebih besar. Hmm. Jadi di situ peluang Hatta untuk suarakan tentang sustainable awareness movement dan Hatta akan ajak dan seru untuk semua pelaku fashion hmm. di luar sana. Hello, berita bukan saja glamour. So peranan kita sebagai pelaku fashion um, lebih dari itu sebenarnya. Kan? Bukan sekadar glamour tapi peranan kita um, um apa ni contribution kita kepada environment juga dan masyarakat. Selain topi ada lain tak yang anda hasilkan? Um kita tengah perancangan untuk topeng muka insyaAllah. Oh. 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 Ada tempu. bawa ada bawa tak? Tak ada tak ada oh. topi je kita bawa. Oh memang ada prototype ke apa hmm. ke. Hmm. Tapi yang ha. ada yang ada yang kita betul-betul untuk uh, Kuala Lumpur uh, Fashion Week ha. adalah material yang di, um, yang kita apa ni uh, dapat uh, daripada hasil um, apa recycle yang diguna uh, dan di recycle oleh apa ni botol mineral so kita dapat dari kerjasama dengan Clarkscare jugalah yeah. dengan HW Corp so itu yang ingin kita ketengahkan nak bagi um, sedikit mana dia daripada hmm. sisa plastik yeah. kalau harta sebut tadi botol mineral tu hmm. plastik hmm. Uh, kita boleh proses dia hmm. di uh, tapi kena bersih lah plastik yang bersih ni kita perlu proses dia jadi resin hmm. resin ni kilang-kilang uh, proses ni banyak di Malaysia resin ni biasanya di dan boleh jadikan uh, pakaianlah baju raw material uh, kan dia boleh diproses jadikan baju kasut ataupun beg. Tapi bagau tak kalau tidak nanti kan plastik tu plastik tu 450 tahun baru boleh terurai. Yeah. Yeah. Betul. Ah oh, lama tu. Baik-baik baik buat betul. baju. <laughs> kan dia yeah. proses balik buat baju cantik-cantik cantik, yeah. kan? Mm hmm. Itu the direction tu atau tengok atau dapat inspirasi daripada pereka fashion global di luar. mereka betul-betul mm -hmm. dah buat baru ni atau pergi kat city um, di butik Gucci mm -hmm. dia keluarkan satu koleksi sustainable mm -hmm. yang menggunakan barang um, apa ni? recycle um, juga mm -hmm. uh, iaitu seperti um, apa ni jali ikan. Oh. So diproses menjadi raw material. So uh, tak ada berkesempatan pegang dan tengok juga koleksi itu Hmm, menarik satu <laughs> inisiatif yang boleh kita apa usaha berterusan yang kita lakukan dekat kata Tu Haji tadi kan, dia macam kita jangan sekat aliran tu kalau tidak longkang tu tersumbat, lagi busuk <laughs> jadi yeah. Okey, Tu Haji bila kita dah di hujung program okay. ni, kalau Haji atau Haji ada sebarang saranan ke harapan yang nak dikongsikan silakan. Okey, terima kasihlah Luqman ya. Yeah. Saya macam awal tadi lah tujuan saya datang ni untuk berkampen hmm. untuk kita sama-sama lah hmm. Maknanya tanggungjawab nak jaga kebersihan negara hmm. Untuk menguruskan sisa pepejal di negara hmm. kita ni atau menguruskan sampah ni Bukan saja tanggungjawab kami di Sabukop okay. ataupun pihak kuasa tempatan yang lain okay. Tapi kita perlu kerjasama daripada masyarakat hmm. ha, Jadi saya harap uh, pertama sekali antara kerjasama-kerjasama yang saya boleh uh, kongsikan lah Pertama sekali kita kena asingkan sisa kita lah okay. Asingkan sisa kita. Bila kita asingkan sisa kita, sisa tu akan boleh lagi nilai yang lebih tinggilah. Mm -hmm. Yang kedua kita kena rancang setiap perolehan, setiap pembelian kita lah. Mm -hmm. Supaya makanan umpamanya kita beli secukupnya. Mm -hmm. Kita beli makanan secukupnya. Mm -hmm. Kalau boleh kita beli processed food lah. Mm -hmm. di Jepun kebanyakan makanan ni processed food. Maknanya di kilang tu Sisa-sisa itu -sisa telah dibersihkan dikilang. Yeah. Jadi dia central life ni sistem hmm. Kita belikan, kita siang ikan, kita beli durian, banyak kulit daripada isi. <laughs> banyak sisa daripada isi. Ha jadi kalau boleh beli yang packed lah, hmm. yang telah di-pack kan jadi tak ada sisa. Yeah. Itu satu uh, perkara yang kita boleh laksanakan <laughs> ke arah dengan kemudian kita ha. kena guna semula, recycle, 3R kita kena ha. buat. Kemudian yang uh, try to reduce lah try to reduce penggunaan. Contohnya penggunaan single use bag plastik ni. Ini pun kita kena kempen. Sebab tu kita mencadangkan, saya terima kasih Hata punya idea tadi. Uh, untuk mask ni, kita sekarang pakai mask yang pakai buang. Macam lampin pakai buang. Ya ya. Dulu orang tak pakai lampin uh. pakai buang, orang pakai napkin kan. <laughs> napkin kain dengan ya. kain tu ha, dia boleh pakai kain. balik, basuh uh. pakai balik. Sama juga dengan mask ni. Mas ni sekarang ni kerajaan Kalau uh, pakai yang pakai buang ni hmm. uh, Kos lagi tinggi hmm. Dan dia boleh mencemarkan Jadi dia macam sama Macam single use plastik lah hmm. Banyak sampah uh, daripada hmm. office mas ni hmm. Jadi kalau uh, Apa ni Hatta boleh Uh, buat daripada fabrik yang kita boleh wash, boleh basuh. Mm -hmm. Jadi dia boleh uh, mengurangkan uh, face mask ataupun yang yang jadi sisa tu. Mm -hmm. Jadi boleh menyelamatkan bumi lah mengurangkan apa okay. uh, sisa di tapak perusahaan, Dan satu lagi yang kita sedang kempen uh, ni let's do it right contohnya. Mm. Kita kena berani tegur dalam pengurusan sampah ni, mm. kita kena ada konsep berani tegur. Mm. Maknanya kita kena tegur orang yang buang sampah. Mm. Ha jadi itu satu yang dibawa oleh kementerian dipanggil kita kena buat benda yang betul dan kita tegur orang yang uh, melanggar peraturan, yeah. littering, buang sampah merata-rata dan, dan juga kita galakkan orang untuk buat benda yang betul, buang sampah ke dalam tu sampah, inilah kemping-kemping kita lah, hmm. jadi uh, ini yang kita perlu uh, kerjasama masyarakat, inilah uh, pesanan terakhir saya dan akhir sekali saya ulang balik supaya kita menghargai lah. uh, frontliner-frontliner, pekerja-pekerja pembersihan, green workers ni supaya mereka dihargai dan Uh, industri sampah ni bukan industri yang kotor jijik hmm. yang boleh kita tingkatkan imej industri ni. Hmm. Okey. Itu saya, saya tu duduk bayangkan bila sebut kulit durian tu. <laughs> saya bayangkan baju kulit durian ke, kipas <laughs> kulit durian ke kan. <laughs> Tapi bila dia proses balik, dia, dia boleh dia jadi kompos dulu. lah. Tapi tadi dia baju dia, yang tadi, kan? dia, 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 kulit durian ni adalah sisa organik. Aa. Yang, dan dia boleh boleh kompos jadi baja lah. Aa. Yang boleh boleh digunakan semula lah. Ada setiap sampah tu, setiap sampah tu ada dia punya mm, Uh, boleh di-recycle dalam bentuk yang lain Yang memberi nilai okay. Kalau sisa organik, kompos Kalau sisa kain tadi, inilah lah Topi ni ah. <laughs> Okey, dan sebarang-barang lanjut Anda boleh pergi ke swcop.com yeah kan. aa ya. ah, ya. ah, terpampang. banner uh, uh, <laughs> dia, dia dah panggil telok. Okey. Ya. Ah, Hata ah, di akhir siaran ni walaupun sekejap penampilan mm -hmm. Hata. <laughs> <laughs> sekejap tapi bermakna. Yes, ah, banyak dan kata-kata akhir daripada Hata yang boleh akan. Ya, am Hata harap um, usaha yang dijalankan oleh hmm. SW yang tidak henti-henti ni hmm. diteruskan hmm. supaya tak dapat um, dapat juga um, apa ni info-info um, yang yeah. betul untuk di, disampaikan kepada pereka-pereka fesyen di luar sana pelopor-pelopor industri um, apa ni baju di luar sana dan juga mungkin um, tailor-tailor di luar sana hmm. juga. So Hatta harap benda ni dapat um, fashion di luar sana bersama Hatta um, bersama dalam usaha movement ini juga insyaAllah. Hmm. Okay, baik, terima kasih Hatta Dumat perikir fashion dan juga Tuan Haji Ismail Mokhtar, Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam ataupun SWCOP yang sudi bersama kita pada hari ini bercakap tentang keajaiban sampah. Haji, tadi yang pertandingan waste ni tahun depan ada lagi je ya? InsyaAllah. Ha, tahun depan insya saya doakan dapat 500 punya tuan. Ha, InsyaAllah. Ha. <tuk> Baik. Baik, itu saja daripada kami di ruang berbicara. Terima kasih kerana menonton. Kita jumpa lagi di lain waktu dan lain siaran. Saya Luqman Hakim Abdul Malik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.